Menurut Solihin dan Pika 2010, komitmen organisasi difahami sebagai faktor kesan penegasan, faktor penting yang bermanfaat bagi sebuah persatuan seperti kehadiran, persembahan, kekuatan, operasi dan pengkekalan. Di dalam kajian Ibrahim, Mohammed dan Khairuddin Abdullah 2017 memberi beberapa implikasi penting terhadap pengurusan organisasi pendidikan dalam usaha meningkatkan dan mengekalkan tahap kepuasan bekerja di kalangan guru-guru di pendalaman Sabah. Kajian ini menunjukkan bahawa terdapat hubungan yang positif di antara kepimpinan transformasional dengan komitmen. Ia terdapat 3 dimensi komitmen organisasi, iaitu komitmen efektif, komitmen non-aktif dan komitmen berterusan. Menurut Thomas dan Manu 2008, komitmen efektif menjelaskan hubungan dengan organisasi kerana keterikatan efektif harus merangkumi perasaan seperti kekitaan, kasih sayang, keinginan, kesetiaan, ketenangan dan kesukaan. Dimensi komitmen kedua ialah komitmen non-aktif, yang dikenal sebagai dimensi kewajipan yang mengamati kewajipan untuk mengikuti urutan usaha. Hasil kajian yang dijalankan oleh Jeff Quinn, Aaron Deris, Greg Bischoff, and James T. Johnson 2015 menunjukkan perbezaan paling besar yang berlaku dalam amalan kepimpinan pengetua berprestasi rendah adalah dalam aspek motivasi, inspirasi terhadap visi bersama dan cabaran ke atas proses pelaksanaan. Akhirnya, komitmen berterusan. Menurut Thomas dan Manuel 2008, komitmen semacam ini merupakan dimensi komitmen organisasi yang paling progresif yang mana gaya empirical memperlihatkan hubungan sebab akibat yang baik dan bersemangat. Kajian dari Shera Krishnan dan Mohammed Yusuf bin Muhammad Noor 2008, tahap komitmen guru sekolah kajian adalah berada pada tahap yang tinggi. Ia terdapat hubungan positif yang signifikan antara kepimpinan transformasi dengan komitmen guru di sekolah rendah SPT di negeri Selangor. Seterusnya, kepimpinan transformasional dan komitmen organisasi di sekolah rendah. Menurut Nora Ajian dan Khalid 2016 melakukan tinjauan kuantitatif dari sebuah pendidikan rendah, sekolah pendidikan rendah di Malaysia. Siasatan tersebut kesan kepemimpinan transformasional terhadap komitmen guru sekolah dan mendapati bahawa tahap kepemimpinan transformasional yang tinggi, amalan yang dilakukan oleh pengetua sekolah mempunyai kesan yang signifikan terhadap komitmen guru. Pemimpin transformasi mempunyai kekuatan mereka sendiri. Pertama, akan memainkan peranan penting untuk setia kepada pengikut dan saling menghormati tingkah laku ia menurutkan kepada Moss dan Ritosa 2007. Kedua, menurut Martin dan Ipetropaki 2001, pemimpin transformasional mendorong kooperasi dengan mengemukakan visi dan objektif yang meningkatkan harapan dan jaminan pekerja. Ketiga, pemimpin transformasional dapat menjangkakan keunggulan dan tahap pencapaian tinggi pada kebanyakan pengikutnya. Keempat, menurut Singh and Chiu, pemimpin transformasional bersemangat kooperasi untuk mempersoalkan kepercayaan yang masih ada, menguji peringkat kuat dan bukannya secara aktif mengejar dan mengembangkan kaedah inovatif untuk memenangi mata pelajaran organisasi. Terakhir,
Menurut Singh and Chow 2003, kerjasama kemajuan transformasional dapat memikat dan kooperasi untuk berkolaborasi ke arah tuju umum. Terdapat beberapa metodologi kajian mengenai tinjauan kuantitatif. Rahman, May, Dunn, Dowd, dan Khalib 2015 untuk meninjau hubungan antara kepimpinan transformasional dan komitmen guru terhadap sekolah. Syayati 2016 juga menggunakan tinjauan kuantitatif untuk meninjau mengenai pengaruh gaya kepemimpinan terhadap kepuasan kerja dan komitmen organisasi. Nora Adjan dan Khalib 2016 melakukan tinjauan kuantitatif pada sampel guru dari sekolah rendah di Malaysia. Shera Krishnan dan Mohamed Yusuf bin Muhammad Noor 2018 menggunakan kaedah kuantitatif iaitu instrumen borang soal seliti untuk meninjau amalan kepimpinan transformasi guru besar dan hubungannya dengan komitmen guru di sekolah rendah berprestasi tinggi di negeri Selangor. Motley 2011 menanangi pengkekalan guru untuk mengukur faktor dan untuk menilai kesan terhadap pengkekalan guru. Kajian ini meneroka kepemimpinan transformasional yang wujud dalam persekitaran kerja dan komitmen organisasi. Kepentingan pengujian untuk perbezaan pemboleh upah yang boleh mempengaruhi komitmen organisasi. Dalam usaha untuk menentukan bagaimana kepemimpinan transformasional dan komitmen organisasi berlaku secara kolektif, kerangka konsep kajian diserah dalam rajah ini. Kajian ini membincangkan bagaimana gaya kepemimpinan transformasional berintegrasi dengan teliti dengan komitmen organisasi. Hipotesis 1 akan ada hubungan positif yang signifikan antara kepimpinan transformasi dan komitmen organisasi seiring peningkatan kepimpinan transformasional, komitmen organisasi akan meningkat. Hipotesis 2A hingga D iaitu gaya kepemimpinan transformasional akan memberi kesan signifikan terhadap komitmen organisasi. Hipotesis 3A hingga C terdapat hubungan positif yang signifikan antara kepimpinan transformasional dan komitmen organisasi iaitu efektif, kelanjutan dan non-aktif di kalangan guru di sekolah rendah. Reka bentuk penyelidikan. Kajian ini adalah kajian keratan rendas yang mana data dikumpul dalam waktu singkat dan data prima dikumpul melalui prosedur tinjauan. Unit analisis untuk kajian ini adalah 415 orang guru. Sasaran responding adalah para guru mengajar di sekolah jenis kebangsaan Cina, sekolah kebangsaan dan sekolah jenis kebangsaan Tamil. Saya menggunakan 3 teknik analisis data iaitu analisis deskriptif, perkali, korelasi produk moment, person dan analisis regresi stepwise dalam kajian saya. Data selang akan dikumpulkan untuk dianalisis untuk mencapai objektif cadangan. Penduduk dan sampel. Subjek kajian ini tertumpu pada anggota profesional organisasi pembangunan di sekolah rendah Cameron Highlands. Tinjauan ini dijalankan 2 minggu. Saya menggunakan direct
Directory of Development Organization 2010 sebagai bantuan untuk mengumpul 415 peserta yang berminat untuk menggunakan perisian tinjauan elektronik. Ini diperlukan kerana keterbatasan jarak, logistik dan masa. Data kuantitatif akan dikumpulkan melalui penghantaran dan pengumpulan soal selidik yang dikendalikan sendiri. Ia melalui penghantaran dan untuk mengumpul data dalam kajian ini, soal selidik lebih senang dikumpul kerana kemampuan mengumpulkan data dari responden pada jangka masa yang terhad. Instrumen kajian terdiri daripada 3 bahagian, seperti pemboleh ubah demokrasi, gaya kepemimpinan transformasional dan komitmen organisasi. 2 instrumen utama akan digunakan untuk mengukur pemboleh ubah kajian. Pertama, multi-factor leadership questionnaire. Guru akan diminta menerangkan tingkah laku kepemimpinan pengetahuan mereka pada 20 item berdasarkan kepimpinan transformasional. Skala Likert 5 mata akan digunakan. Dimensi diukur oleh 4 item untuk setiap item, iaitu pengaruh idea, motivasi inspirasi, rangsangan intelektual dan pertimbangan individu. Kedua ialah 3 components organizational commitment questionnaire. Ia untuk mengukur komitmen organisasi multi-dimensi. Skala Likert 5 mata juga digunakan. TCOCQ terdiri daripada 24 item dalam skala. Setiap dimensi komitmen organisasi efektif, iaitu efektif, kelanjutan dan non-aktif, memiliki 8 item. Pada akhir 2 minggu, data yang dikumpulkan akan dimasuk ke dalam set dataran perisian SPSS untuk analisis kualitatif. Saya menggunakan 3 analisis statistik utama. Pertama, analisis deskripsi akan dilakukan untuk menentukan min, sisihan biawai, peratusan dan kekerapan tingkat balas. Manakala bekali korelasi produk moment person akan digunakan untuk mengkaji hubungan antara tingkah laku kepemimpinan transformasional pengetua dengan tahap komitmen organisasi guru vocational mereka. Terakhir, untuk menentukan kesan 4 komponen kepimpinan transformasional terhadap komitmen organisasi guru dicapai dengan menggunakan analisis regresi bertahap. Sebagai ringkasan, menurut Shamir 1998, komitmen organisasi bawahan dapat dipengaruhi oleh perubahan pemimpin di mana tahap komitmen individu yang lebih besar akan terbentuk pada bahagian pemimpin dan bawahan kepada objektif, visi dan misi bersama. Menurut Alowia 1999, Best dan Awalia 1994, seorang pemimpin perlu mendesakkan pekerja bawahan untuk menyelesaikan masalah dengan mencari jalan baru dengan berfikir secara kritis. Seterusnya, membawanya ke dalam proses membuat keputusan, memberi inspirasi, kesetiaan, memahami dan selalu menghargai pekerja bawahan untuk mengetahui potensi mereka. Seseorang pemimpin juga perlu menyedari dan menghargai berbagai keberadaan pengikut untuk memaksimumkan potensi mereka. Kesimpulannya, semakin banyak gaya kepemimpinan transformasional yang dominan dalam kaedah pengurusan, semakin banyak komitmen organisasi bekerja meningkat.